Yom Azri, saya punya ID TG604. Okey. Di mana tuan-tuan dan puan boleh melihat sebelah kiri tuan-tuan dan puan-puan terdapat sebuah pantai di mana di Malaysia terdapat berbagai banyak pantai di Malaysia. Ia ada salah satu tarikan pelancongan di mana setengah negara tidak mempunyai pantai. Dan di pantai di Malaysia kita mempunyai bermacam-macam aktiviti. Seperti kita boleh berkelah, bermandi manda. Di mana juga boleh bermain kapal layar. Di mana Malaysia juga mempunyai satu sukan yang mana kita sukan antarabangsa iaitu kapal layar. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, kebanyakan pantai di Malaysia dia mempunyai satu penempatan yang mana penempatan selalunya yang ada di pantai-pantai iaitu kampung. Kampung ialah satu penempatan lama yang selain daripada bandar, yang mana kampung ialah panggilan bagi orang-orang Melayu yang dah sinonim di negara Malaysia ini. Selain di Malaysia juga, selain daripada orang Melayu duduk di kampung, juga terdapat bangsa-bangsa lain. Kerana di Malaysia kita bermuafakat dengan bangsa-bangsa lain seperti Chinese, India, Sing dan sebagainya. Ya, tuan-tuan dan puan-puan, jika melihat sebelah kanan tuan-tuan dan puan-puan, di pantai selalunya kita akan dapat restoran-restoran yang menjual makanan-makanan laut ataupun dalam bahasa Inggerisnya iaitu seafood. Di mana antara-antara makanan-makanan yang makanan laut yang istimewa di Malaysia yang mungkin tuan-tuan dan puan-puan boleh merasa siakap kukus ataupun masak tiga rasa, dan juga boleh dimakan dengan berbagai-bagai sayuran yang terdapat di Malaysia seperti bayam, kailan, kangkung terutamanya. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, jika tuan-tuan dan puan-puan melihat sebuah kereta yang berbumbung kuning baru melepasi kita, yang di mana kereta itu ialah taksi ataupun kereta sewa bagi di negara Malaysia, yang mana tuan-tuan dan puan-puan boleh pergi ke satu lokasi hanya dengan membayar jumlah mengikut pada kadar yang ditetapkan untuk ke satu destinasi. Jadi selain daripada taksi, di Malaysia juga mempunyai pengangkutan awam yang lain. Seperti di Melaka ini, kita mempunyai bas panorama, yang mana bas panorama ini di Kerajaan Melaka telah menyediakan dan menghususkan bas panorama ini untuk berhenti ke 13 destinasi pelancongan di seluruh Melaka. Selain daripada taksi, bas, di Melaka juga terkenal dengan satu lagi kenderaan tradisional iaitu beca. Okey, di Malaysia ini selain daripada beca Melaka, di Malaysia juga mempunyai beca di Pulau Pinang dan juga beca di Kelantan. Istimewa bezanya beca di Melaka, ia mempunyai tarikan yang tersendiri yang membuat terutamanya kanak-kanak dan kaum-kaum hawa tertarik dengannya kerana dengan perhiasan bunga-bunga dengan juga muzik yang mengikut zaman menarik mereka untuk menaiki beca tersebut. Ya, tuan-tuan dan puan-puan, di sini saya akan mengakhiri dengan
kata? 2021 akan terhibur berada di Melaka Bandaraya Sejarah.